Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 5. Jadi pada hari ini kita akan menjawab soalan untuk tajuk celik ruangan untuk muka surat 109. Jadi kita akan buat bahagian cuba ini untuk nombor 1, 2 dan 3. Ialah untuk soalan pertama, padankan perkataan dengan maksudnya. Okay, kita tengok dulu soalan maksud atau perkataan pertama, simpanan. Apa itu simpanan? Jadi simpanan ni ialah wang yang disimpan lah. Okay, jadi wang yang disimpan atau dimasukkan dan digunakan apabila perlu. Bila kita nak, kita keluarkan dalam bank lah biasanya. Okay? Okay, kemudian kita pergi pula seterusnya. Pelaburan. Jadi apa itu pelaburan? Pelaburan ialah wang yang digunakan untuk perniagaan biasanya. So kata kunci kat sini, kalau kita nak tahu apa itu pelaburan, so untuk perniagaan tertentu. Jadi pelaburan lah nama dia. Okay, jadi kita sambung. Okay, seterusnya faedah mudah. Okay, faedah mudah ni ialah wang yang diterima setelah seseorang menyimpan dalam bank dalam tempoh tertentu. Okey, itu ialah faedah mudah. Okey, jadi kata kunci dia ialah wang yang diterima lah. So itu yang dikatakan faedah mudah. Okey, seterusnya faedah compound. Jadi ingat dia macam faedah juga wang yang diterima, tetapi compound ni ialah maksudnya dia lebih pada setahun. Contohnya, faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul setiap tahun. Jadi, kata kuncinya faedah yang terkumpul. Bila terkumpul ya, maksudnya dia faedah compound lah. Okay, so okay, kredit. Kredit pula ialah pinjaman sebenarnya. Okay, jadi inilah kemudahan menangguhkan pembayaran barangan yang dibeli atau sejumlah wang yang dipinjam. Jadi kata kunci ialah yang dipinjam. Bila yang dipinjamkan, itu ialah kredit. Okey. So, top. Ke atas. Okey, manakala yang terakhir iaitu hutang. Jadi hutang ni ialah pinjaman. So hutang ni pinjaman. Kata kunci ni ialah pinjaman. Okey. Jadi dia mesti kena ada satu perkataan yang kita boleh ingat. Okey. Okey, kita dah selesai menjawab soalan yang pertama. Kita pergi pula soalan seterusnya. Soalan nombor 2, kita baca dan jawab soalan. Okey, so ada 3 jawapan. So, saya letak sini A, saya letak sini B dan C. Okay. Apa dia kata? Vixen boleh menyimpan dan mengeluarkan wangnya dengan mudah. Apakah jenis akaun? Okay. Jadi, kalau dia boleh simpan dan keluar dengan mudah, jadi itu ialah simpanan lah. Akaun simpanan. Okay. So, kita tulis. Okay. Simpanan. Okey. Okey, seterusnya. Okey. Jagdeep menyimpan wang dan menerima keuntungan daripada dalam bentuk dividen. Okey. Okey, kalau dividen ini dinamakan pelaburan. Okey. Jadi apakah akaun Jagdeep? Ini adalah akaun pelaburan. Okay, seterusnya, C. Angeline tidak mengeluarkan wang simpanan dalam tempoh 3 tahun. Okay, so
So kata kunci kat sini 3 tahun. 3 tahun. Namakan faedah yang diterima daripada wang simpanan. Okey, kalau dia 3 tahun, faedahnya ialah faedah compound. Okey. Okey. Kita dah menjawab soalan nombor 2. Seterusnya kita pergi pula soalan seterusnya, soalan ketiga. Okey, kita berikan 3 perbezaan. Okey. So kata kunci kat sini 3 perbezaan antara pembelian kredit dan juga pembelian tunai. Okey, maksudnya dia nakkan kita bagi beza beli tunai dengan beli hutang lah. Kredit tu kan hutang kan. So mula-mula kita letak tengah dulu sini. Okey. Tukar pen lah, tukar warna. Okey. Tukar lagi. Okey. Jadi kita akan letak atas tu apa dia? Kredit dan tunai. Kredit. Okey, kita dah sudah dah kredit dan tunai. Okey, apa dia yang pertama? Okey, yang pertama ialah, okay, kita tengok maksud dia. Maksudnya, kalau kredit iaitu ialah pembelian secara apa? Berhutang. Berhutang. Manakala kalau tunai pula ialah tak berhutang lah. Okay, itu yang pertama. Okay, kita pergi pula soalan seterusnya. Apa poin yang kedua? Okay, kasinya kredit ni macam ni? Dia ada faedah kan? Okay, maksudnya dikenakan faedah. Manakala tunai, dia ada faedah. Okey. Seterusnya. Okey, jadi kita pergi pula kredit eh. Okay, kredit. Macam mana kita kata? Membayar pada harga yang lebih eh. Lebih pada harga asal. Bayar pada lebih daripada harga asal. Kenapa? Sebab ada faedah. Okey, manakala tunai pula? Okey, maksudnya kita beli barang tu, kita membayar pada harga yang asal. Contohnya dekat pasar kan? Pasar, kalau kata harga ikan RM10, so kita bayar RM10 lah, kita tak ada lah bayar lebih kan. Jadi tunai itu tunai. Okay, biasanya tunai ni belian yang kita akan beli, barang yang boleh dibayar terus lah ataupun murah. Kalau kredit ni
benda yang agak lama untuk kita bayar. Contohnya beli rumah. Beli rumah, kita kena beli dengan bayar lama. Jadi, kita berhutang. Okey? Okay, jadi, itulah dia perbezaan di antara belian secara kredit dan juga belian secara tunai. Okay, jadi, kita dah menjawab soalan 109 iaitu cilik kewangan untuk nombor 1, 2 dan 3. Okay, itu sahaja daripada cikgu. Yang baik itu daripada Allah SWT dan yang tak baik itu adalah dari kekurangan cikgu. Okay, itu sahaja. Terima kasih dan jumpa lagi.